datuk kerana dan terima kasih kerana sudi bersama saya pagi ni. Assalamualaikum, terima kasih. Saya pun begitu juga. Agak um, gairah juga ni. Eh. <laughs> saya saya adakan uh, podcast saya ni untuk bertemu dengan uh, bukan saja orang-orang uh, terkenal tapi mereka yang mempunyai pengalaman hidup yang sangat uh, panjang. Uh, saya dah kenal dengan Datuk Ramdi Sarip dah lama dan saya masih ingat eh. Um, Waktu saya backstage dengan abang Waktu <coughs> mana tahu Satu rancangan saya Aina ambil Dan yang lain Dan saya tengok di belakang pentas eh, Semua orang tengah kecoh tu Tapi Datuk duduk Satu tempat tak ada orang You duduk situ seorang aja. Lepas saya tanya Datuk kenapa you tak nak tak nak uh, sama-sama kat mana. Dia cakap, tak, tak apa dek, tunggu. Nanti nanti saya pergi sana. Kenapa you ada this uh, satu macam agaknya you tengah nak get ready eh nak perform dan you perform last selalu ya eh? kita taruh you last selalu. Kenapa you, kenapa you macam itu di di belakang tabir tu duduk seorang relax. Uh, nak cakapkan fokus tak fokus. <laughs> Tetapi saya lebih suka sendiri. Itu macam ritual saya. Ritual eh ritual saya kita tenang, banyak bersyukur doa semua ada ada benda-benda yang saya kait hubung kaitkan dengan hidup saya lah kadang-kadang hmm. okey ni luar daripada apa yang saya ceritakan atau beritahu teman-teman saya selalunya sebelum buat persembahan kita kena berdoa bukan untuk diri sendiri tapi untuk keseluruhan mudah-mudahan rancangan itu atau persembahan ataupun uh, teman peminat-peminat uh, yang datang tu pergi dengan selamat balik dengan selamat. Itu antara benda-benda yang saya cuba amalkan dalam saya punya kehidupan uh, bersama teman-teman. Saya akan beritahu mereka. Hmm. Ha. Sebenarnya uh, Datuk Ramli macam dia tenangkan kita juga. Hmm. Sebab kita kecoh. kita masih muda kan. Okay. Dan saya melihat Datuk your journey kan perjalanan uh, anda sekarang dah saya saya kira dalam 52 tahun. Hmm. Ya 52 tahun. Saya waktu umur saya 30 tahun Kira saya dah mula interview okay. Uh, Dato' eh, ah, saya... Rancangan Selamat Pagi lah Kemudian saya melihat uh, Perjalanan uh, Dato' ni Your stamina ni On stage Dari dulu sampai sekarang is uh, dia masih ada tau Dia ada macam okay. satu Saya tak tahu macam mana nak sebut istilah ni Tapi dia punya elektrik dia masih ada oh, okay. Di situ Apa yang you dari dulu ni dah 52 tahun saya rasa not easy hmm. untuk you ada this apakah strategy. amalan saya lah ha, ah, <laughs> itu dia apa yang you buat sampai masih ada orang masih terpukau lah dengan nyanyian persembahan uh, saya tak tahu sebenarnya <coughs> Sumi. tapi uh, ini ni bukan amalan dan apa tetapi uh, pertama sekali saya itu adalah sebahagian saya punya kerjaya. Hmm. Saya punya uh, arah tuju saya, uh, pekerjaan dan uh, sebenarnya banyak peminat-peminat uh, akan jumpa saya selalunya lepas percubaan. Dia akan tanya, macam mana abang boleh uh, stamina abang sampai begitu? Saya tidaklah sangat berjoging. Tapi saya berjalan selalu. Oh, okay. Dan uh, tidur harus cukup. Uh, makanan yang seimbang. Saya banyak amalkan makanan sunnah. Ah. Dan saya uh, sangat yakin. Selalu bila mereka yang ada. Kalau sunnah ni satu benda yang. Saya bukanlah religious sangat. Tetapi eh, uh, saya juga Makanan sunnah ni jangan diremehkan. Kerana hmm. bila. Haa. Uh, Rasulullah SAW mensyorkan suatu benda, benda itu adalah daripada Allah Ta'ala. Apa juga makanan yang yang di, diberi, yang disuruh makan, benda yang halal lagi, yang bagus lagi. Saya cuba amalkan benda itu sampai sekarang. Dan aa, sebenarnya makanan itu hanya memberi kamu satu sebagai manusia makan untuk hidup lah. Bukan hidup untuk makan kan. Dalam persembahan tu sebelum tu kita akan sama juga ritual saya. Aa, tapi saya sangat uh, daripada arwah ayah saya dia sangat mengingatkan saya tentang waktu menghormati waktu waktu saya belasan tahun pun dia akan beritahu apa yang kau buat menghormati waktu maksud hmm. tu maknanya bila waktu sampai kau kena berhenti atau buat apa yang kau harus buat kalau tak ada tempat kau berehatlah sekejap macam Itu gitu dari dulu eh dulu. dari dulu eh dan kadang-kadang uh, penganjur selama sekarang kebanyakan penganjur dah faham. Saya mesti nak ada satu benda yang di sejenis makanan saya lah. Hmm. Misalnya-misalnya begitu. Dan uh, tentang persembahan gerak, persembahan tu kita tidak boleh gairah sangat dalam Kenapa? persembahan. Kenapa? Uh, dia akan memakan kita punya energi lebih. Kalau awak masih muda, mungkin tapi kalau awak tak jaga pun dia akan uh, awak akan letih awak tak fokus awak akan lari tak jumpa pasal tapi kalau memang awal dulu masa saya dalam 20-an saya memang suka olahraga main bola main takraw badminton lari Kita ada banyak oh, energy okay. tetapi benda itu kita terapkan bila kita dah dewasa kita tak perlu nak uh, uh, gerak banyak Tetapi ada style dan cara uh, bila kita nak bila kita nak move kiri kanan uh, kita nak ke depan ke belakang kita ada cara dia uh, dan Benda ini uh, bukan saya belajar tapi saya diajar dalam pengalaman saya. Hmm. Ha, itu dan soal tentang bila saya duduk berdiam tu kadang-kadang saya saya tengok di belakang pentas mana-mana kebanyakan anak muda paling gairah. Hmm. Saya ada jumpa kawan dia tak dia tak kisah benda tu dia suka je. Tapi macam saya saya ada benda yang saya pun bila saya naik saya naik atas pentas bila saya start mula nyanyi that is another story ah. Hmm satu cerita yang lain satu gerak yang saya tak pernah fikir satu benda yang kadang, kadang yang tak pernah saya uh, fikir apa nak buat apa nak cakap pun saya tak gunakan banyak skrip hmm. tetapi daripada lagu daripada sejarah daripada perasaan saya akan ceritakan macam mana Datuk tahu yang you dapat perhatian penonton kita semua tengok hmm. tapi you dapat rasa okay dia with me dia orang sama-sama hmm. saya sekarang lain. Lain. macam mana tu apa dia punya how do you feel kadang-kadang okay. bila kita buat persembahan yang agak uh, dalam kadang-kadang semua diam diam tu tidak semestinya mereka tak minat atau tidak disentuh tetapi diam mereka menghayati benda tu tetapi bila kita dah mula ke fasa kedua ketiga dalam bentuk uh, lagu yang lebih keras lagu yang lebih agresif uh, kita boleh nampak yang mereka begitu hmm dan nah, mereka akan dirasakan satu perasaan lepas tu mereka akan kadang-kadang mereka berdiri atau menyanyi dan itu adalah satu benda yang sentuhan sentuhan tu kadang-kadang tak boleh dibuat-buat kan dia ada atau tidak macam perasaan misalnya macam mana penyanyi musician saya boleh nangis. eh musician saya bila saya ada lagu-lagu yang saya buat persembahan bukan peminat saja awak boleh tanya Ha, jadi benda ni sebenarnya bila benda tu berkaitan dengan kehidupan Benda berkaitan dengan uh, alam misteri misalnya Ada benda yang tentang percintaan misalnya uh, Dia boleh uh, membawa sampai kat situ lah uh, saya Saya masih teringat dengan hmm. satu lagu ni eh, Yang bila saya dengar hmm. Uh, dalam kereta ke Spotify ke mana saya saya pun boleh menangis bang okay. lagu doa buat terima kasih Kasi. saya tak tahu kenapa okay. saya tak tahu kenapa mungkin itu memang doa okay. saya. dan kalau itu doa hmm. saya kenakan dengan saya punya diri saya. Punya cerita dan sebagainya bila dan bila saya nampak uh, datuk nyanyi dengan uh, datuk ketija Ibrahim saya. dan sebagainya that is the song ya eh. lagu itu saja yang Sebenarnya datuk ada banyak lagu lah, tapi lagu itu yang mencungkil semangat dan perasaan sedih bagi saya. Okay. Bawa kita kembali kepada lagu uh, tu, datuk. Ya, sebelum uh, bila saya dapat ilham lagu ni, melodinya saja saya dah rasakan ada satu rasa kedamaian dan rasa ketimuran Timuran dan di situ saya tengah fikirkan tentang aa, tajuk hmm. lagu tu apa yang paling sesuai dan yang yang paling cocok sekali saya suka dengan doa bawa kekasih belum ada lirik lagi tapi saya lah, oh, Jodoh dia dulu ha belum ha jadi saya suka lirik ni tapi saya cakap kerana kelakunya bila kita dalam kehidupan berumah tangga, berkasih sayang ataupun apa juga. Kita akan, benda ini ada dua, cerai hidup atau cerai mati. Dalam hidup kita kena terima benda itu. Dan uh, saya cakap bila kita dah tidak seperjalanan, tak sehaluan, mestikah kita nak gaduh ataupun kita nak bertengkar atau kita nak nak jadi hasad, ada dengki, kaudu di situ. Saya cakap benda ini bukan, bukan cara kita apa kita punya agama hmm. pun tak ajar kita begitu. Dia cakap kenapa kita tak doakan dia? So dia bahagia. Kau hmm. kau doakan aku aku bahagia, aku doakan kau bahagia. Kita tak dapat tak rugi apa-apa apa. -apa Kalau aku doakan kau benda yang tak baik, apa yang untungnya aku? Simple as that lah, eh. So saya jumpa puan Hartina. Saya cakap saya nak lagu yang begini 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 begini. Tapi benda tu memang cocok. Memang cocok dan saya rasa antara lagu yang uh, saya berduet lebih daripada 20 atau 30 penyanyi tak kira daripada uh, VIP ke penyanyi popular ke diorang akan suka lagu itu dan uh, senang dengan lagu itu, diorang akan hafal lagu itu. Uh, itu satu benda yang agak saya suka sebagai bila diorang tengok saya sebagai penyanyi rock. Tetapi bila kita dapat sampaikan lagu itu secara kita ada ketimuran ketimuran yang kuat, saya rasa dan uh, benda ini uh, membuat saya satu satu pencapaian, hmm. satu pencapaian yang anak muda daripada peringkat universiti, college dan sebagainya uh, VIP ke apa semua, tapi mereka menghormati lagu itu dan suka lagu itu dan uh, dan menghafal lagu itu. Maknanya bagi saya dia dah satu sampai ke satu tahap yang yang saya tidak harapkan sangat tetapi dia sampai. Masya-Allah. Saya saya setuju hmm. sangat bila saya mendengar satu lagu tu uh, ramai orang kata eh lagu ni ada roh tu. Hmm. Dia kadang-kadang ada roh dia sendiri, spiritual hmm. dan yeah. sebagainya. Yeah. Tapi doa buat kekasih ni dia macam berat okay. bagi saya hmm. dan dia universal yeah. untuk semua orang. Cakap tentang roh lagu ni Apa yang kalau anak-anak muda yang tanya Datuk eh Macam mana nak terangkan kepada mereka Ini mereka nak mendekati Atau nak keterbukaan yang sihat lah Yang kata kalau Kalau santainya bahasa Inggeris A good song is a good song Eh, bagi saya lah Lagu yang bagus tetap yang bagus Tetapi ada lagu Lagu ni tidak boleh di, di memuk-mukkan, Umur dipaksa-paksa untuk sedap kadang-kadang hmm. ada lagu yang spontan dia jadi begitu ada kalanya kita nak kena make up kan dia make up kan? Eh, <laughs> maknanya lagu tu lah begitu tapi oh. dengan muzik yang begini, arrangement yang begini oh, okay. seni kata yang begini, penyampaian yang begini macam lagu Doa Buat Kasih misalnya lagu tu nak dibesarkan secara orchestration pun boleh jadi yang penting bagi saya, bila lagu tu bila saya boleh santai sendirian bila saya dalam keadaan apa begini Uh, katakan uh, uh, Datuk ataupun uh, Cik Ramli buat uh, satu lagu lah belanja kita lah kan. Uh, so benda-benda gini kadang, kadang paling senang, paling simple yang orang senang sen menyanyi dan suka. Uh, dia macam... Sejarah mengajar kita menjaga. Lebih dewasa meniti arus angkara, lupakan kisah yang lalu, teguhkan tugu imanmu, doa. Yang dulu usah dirindu Hilangkanlah dari hatimu doaku buatmu kekasih Itu baik tu antara, bagi saya dia seperti doa dalam bahasa lah yeah. Saya lihat dia ada empat kuat je Datuk. Ha, ha. Dan lagu ni dah ha. boleh dia pergi jauh, eh empat ha, ha, Dia bukan pasal banyak kuat, oh. dia uh, rasa. Kadang-kadang hmm. kalau awak tanya kumpulan ACDC tu, dia lebih daripada empat kuat dia rasa pelik. Tapi dia band yang terhangat dalam dunia. Dia jual lebih daripada empat puluh juta album, Back In Black tu dengan tidak ada banyak masalah. Hmm. Maknanya kita kena terpulang. Kadang-kadang orang tu kerana misalnya dia balik daripada luar negara, dia belajar. Dia nak praktiskan apa yang dia belajar tu. Jadi dibesarkan benda tu. Tapi orang di sini kadang-kadang uh, terima atau tak terima atau orang-orang di Felda ke orang-orang di pedalaman terima ke tak terima kita tak tahu. Tapi itu biasa. Tetapi bagi saya uh, menghormati sesebuah lagu tu sangat penting. Uh, macam misalnya saya kalau berduet dengan Tan Sri S.M. Salim dia mempunyai satu karakter uh, original Tan Sri S.M. Salim uh, saya tak tahu yang ada orang uh, pasal mungkin hidup dia tu atau penglibatan beliau bukan hanya sebagai seorang uh, penyanyi penghibur ataupun bukan seorang DJ dulu dia seorang DJ tetapi dia pun uh, mengambil sedikit uh, kata orang untuk mencipta lagu tu dia ada benda tu hmm. walaupun tidak secara dalam atau tidak berterusan tetapi dia ada benda benda tu sangat perlu dan uh, uh, bagi saya macam uh, Doa Buat Kasih ni memang uh, saya selalu terapkan dia sebagai sebagai doa lah hmm. uh. macam mana Datuk boleh tahu yang lagu ini ada <coughs> boleh jadi viral atau boleh jadi baik Waktu saya bertemu dengan Datuk um, M. Nasir eh? Waktu tu saya tanya dia juga soalan yang sama okay. Jadi dia cakap, ok Mari ikut saya Dia bawa saya pergi dia punya studio. sound studio okay. Dia tunjukkan saya graf okay. ah, Kat sini lagu ni okay. bagus <laughs> Saya tak faham okay. Datuk. Tapi bila Datuk buat lagu ni Macam mana adakah you sendiri tahu Yang ok ini lagu ni akan pergi jauh Sebenarnya bukan saya je rasa Masa waktu saya uh, Santaikan lagu ni Tanpa seni kata Dengan dua tiga orang Masa saya rasa uh, Arwah A. Ali uh, Di King Studio Dan juga Nash daripada kumpulan Left Handed Saya santai Dina di Da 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 di Ram Idina Da di da di Da di dia dengar aja. Wah. Siapa ni lagu ni? Ikat je jangan <laughs> tu kan. Dia ni lagu ni tak boleh masukkan live -end dia tak kena. Ha <laughs> nah, uh, dan begitulah dan uh, tapi uh, arwah Yali e. cakap, "Eh boleh kasih aku tak Ramli?" Oh, uh, aku rasa lagu ni aku nak pakai Yali. Sebab sebelah, sebelum, <laughs> tu, lagi. Uh, sebelum tu sebelum hmm. tu saya buat lagu Ku Miliki Bayangmu. Hmm. Uh, lagu tu pun sangat uh, pop rock yang dewasa, ada blues ada rock di situ kan. Hanya eh, dapat lagu ni Sejauh mana dapat Kita berlari oh, Sangat dewasa lagu tu. Ha, lagu tu Saya tu suka lagu tu ha? Masuk Setiap petang saya ada Masih saya di Kuala Lumpur Bila saya naik kereta Setiap petang Buka aja uh, uh Radio tu Lagu itu. Saya rasa lagu ni eh Rupanya lagu tu jadi popular dan di situ saya uh, saya menafaatkan lagu Ku Miliki Bayangmu, terhasillah lagu Doa Buat Kekasih. Ah. Dan uh, selepas tu ada lagi sambungannya yang saya nak buat dengan Datuk Khatijah Ibrahim dalam album seterusnya. Tetapi mungkin uh, ketentuan lagu tu bukan untuk saya. Uh, waktu tu JJ sedang sedang baru menjadi producer daripada Warner. Untuk menerbitkan album Dayangku Intan So, dia tanya saya Bang, ada lagu tak bang? Kenapa? Saya nak terbitkan album ma, untuk Dayangku Intan Ada tapi ini lagu Abang Rambi nak pakai Lagu dia macam gini, siapa nyanyilah Kau tak tanya dapat kurang <Sing> semula satu zaman yang bernama remaja Dan lo Segala milikku Hanya buatmu So Siapa lagi yang ambil lagu ni? Oh okay. Sekali lagu tu jadi popular Kebetulan Lagu tu sesuai sangat dewasa yang di, Dia punya uh, Liriknya dihasilkan oleh uh, Habsah Hassan Dia jadi popular Itulah antara pengalaman-pengalaman saya yang kadang awak buat lagu tu kadang, -kadang bukan kadang bukan untuk awak kadang-kadang hmm. awak nyanyi tak sesuai tapi orang lain nyanyi sesuai hmm. itu satu pen ...agihan yang yang telah lah saya eh, rasa begitu jadi bila datuk nampak eh lagu ni sebenarnya hmm. lagi uh, bila dibuat tapi orang lain yang nyanyikan juga ha. tak ada rasa macam ehlah mak ah ha, ha. kalau ha. saya rasa rezeki tak. dia rezeki dia ha, rezeki okay. saya saya tumpang gembira <coughs> kerana lagu tu diterima dan saya rasa Uh, benda tu macam indah untuk dijadikan kenangan juga. Ha hmm. uh, juga mata pencarian sebenarnya. Ha betul. Ha. Kerana ibu dapat bahagian juga. Saya aku. saya. Hmm. Tadi Datuk ada katakan tentang menghormati lagu eh. Saya. Um saya cuma nak faham apa maksud. Datuk bila katakan kita mesti menghormati <laughs> okay. lagu tu. Okey. Misalnya uh, sejarah Majulah Singapura. Hmm eh okey. Daripada kecil saya nyanyi benda yang sama. Saya rasa kalau awak tanya budak-budak sekarang pun dia nak nyanyi cepat lepas tu nak balik cepat. Tetapi bila saya lebih dewasa, saya duduk, saya menghayati di sana ada banyak doa yang hebat. Macam marilah menuju kebahagiaan, marilah menuju kejayaan dan sebagainya. Sebenarnya itu adalah yang solah, yang al-falah macam itu. Soal hmm. Solah-solahnya begitu. Yang kita tak tahu. Mari kita rakyat Singapura. Tapi bila bila saya santaikan lagu ini, saya anggap tu benda itu sebagai satu peribadi hmm. yang ini secara ramai sarip Kalau menyampaikan lagu ini sekarang kebetulan benda itu dirakamkan secara spontan dan diterima secara spontan, itulah bagi saya bukan untuk uh, uh, tidak menghormati tetapi hanya feel perasaan lagu itu begitu. Seni sama, melodinya sama, hanya olah perasaan rasa itu berlainan. Dan uh, menghormati lagu lagi, maksud saya kalau kita menyanyikan sebuah lagu yang telah popular, kita harus naikkan matabat lagu itu le atau lebih popular atau lebih sedap, uh, lebih eh, lebih kata orang lebih berkesan. Tetapi kalau kita buat lagu tu yang dah sedap dah popular tetapi uh, dia merosakkan saya rasa benda tu kurang manis. Hmm. Contoh, uh, bila Abid Jihadi 1978 uh, keluarnya lagu Kamalia, saya tidak tahu. Tetapi lagu tu di, dirakamkan secara folk pop dan uh, lagu tu di, di, dikenalkan saya oleh uh, syarikat rakaman dengan dengan juga uh, produser kami Arwah Usaini Ajemain. So macam kalau kita Nyanyi lagu tu sekarang Versi Abid Jihadi Dengan Sweet Charity 80% orang akan suka Sweet Charity punya version hmm. Kerana kita angkat lagu tu Ke satu level Yang besar Arrangement yang besar Energi yang kuat Penyampaian yang yang saya rasa bersekumpulan Sampai Saya rasa kalau awak secara jujurnya saya pernah buat persembahan dengan Abid Jihadi dua kali dan dia suka version kita oh, ya? Yeah. bagi saya satu pencapaian hmm. ha, dan dia suka version kita maknanya kita mempertabatkan lagu dia dengan yang lebih tinggi dan berkesan sama juga kalau kalau awak dengar lagu uh, First Cut is the Deepest Rod Stewart dengan lagu My World, eh, Wild, World eh? Wild World Wild World Wild World okay ha. So, bila dipersembahkan oleh kumpulan Mr. Big, Mr. Big. dia jadi besar. Hmm, okay. Dan, uh, uh, tapi folknya awalnya lagu tu dah sedap. Satu mesej hmm. yang kuat, tapi di, di, dinaikkan lagi dengan cara pop lagi. Dan benda dia jadi popular. Dan kita kena terima benda tu. Hmm. Uh, ada penyanyi-penyanyi yang boleh angkat lagu. Yang dia boleh okay. angkat lagu tu, yang boleh besarkan lagu tu. Memang ada. Tadi Datuk kata tentang lagu kebangsaan kita eh Sayang. yang you olahkan Sayang. jadi macam tu dia. Bila saya pertama sekali saya mendengar uh, rendition tu, saya kata eh ini menarik sangat kerana it's very you lah macam okay. kalau kita dengar lagu tu okey ni memang lagu yang Datuk ni tetapi dia menerima beberapa pandangan yang berbeza Sayang. di lebih-lebih lagi hmm. uh, yang saya juga dengar uh, malah apa tu anak kepada arwah hmm. pak zubir juga saya. ada menegur. Yeah. Jadi apa perasaan, re perasaan dan reaksi datuk pada waktu tu? Bagi saya biasa aja. Dia ada hak untuk tegur dengan cara dia lah. Tapi hmm. bagi saya benda tu telah terjadi bukan atas kehendak saya pun. Hmm. Telah ditentukan lagu tu untuk saya nyanyikan dan yang menerima lagu tu dan pilihan lagu itu pun bukan saya sebenarnya. Saya santai secara sikap peribadi saja tetapi bila majlis tertinggi Singapura misalnya menerima benda itu sebagai satu benda yang baru yang satu benda yang rare saya tapi kita nak kena fikir juga sebelum tu ada dua tiga penyanyi yang nyanyi lagu Majulah Singapura dengan cara R&B dia, jazz dia, ada yang tersilap pun ada tapi tidak diketengahkan dipertikaikan bila lagu tu jadi besar dan bagi saya yang penting saya berhadapan dengan pembesar-pembesar negara menyanyi di di di, di hari uh, National Day yang sangat bersejarah bagi saya ia sehingga sangat uh, menggerunkan dalam satu keadaan rasa yang yang saya rasa uh, bukan lagu biasa yang kita sampaikan dan setelah itu bila saya balik ke Malaysia untuk bekerja kebanyakan bila saya sampai ke R&R kebanyakan orang Singapura yang bukan orang kita dia akan jumpa saya bersalaman dengan saya cakap Ramli Sarip thank you for your rendition your new rendition I like your style or I like the new rendition so aa, bukan itu saja di Singapura aa, maaf cakap nyonya ke apik, eh. dia ada benda satu perasaan yang dia rasa dia nak cari satu benda yang yang lain sikit tapi mungkin itu yang dirasakan lah. Hmm. Ha, tapi kalau kita sikap terbuka yang sihat Terpulang kalau kita tengok banyak lagu-lagu ah -lagu, ha, kat Amerika dia dia ada super bowl dia apa-apa ha, rancangan yang besar-besar acara yurah akan nyanyi ha, dia punya anthem dengan bermacam-macam style, bermacam-macam cara, bermacam-macam nada dia. Tapi tetap lagu, dia punya lagu hmm. juga. Saya pasti mesti Datuk rasa macam bagi saya lah kerana apa saya tahu datuk sudah pun menjadi saksi kepada kemerdekaan Singapura eh saya dan untuk bagi seseorang yang sudah menyaksikan benda tu dan kemudian dekat-dekat yang akan datang you nyanyi lagu saya. Singapura yang you olahkan ha. dengan uh, melodi anda sendiri pasti dia mendatangkan rasa yang semacam uh, kita tunggu dan lihat sebab benda tu telah dirakam mereka ada ada pilihan untuk merasakan beberapa style misalnya. Saya rasa ada juga hmm. setelah tu ada juga dalam di, di kaca TV keluar satu rendesi majulah Singapura bersama video tetapi yang agak selamat. Hmm. Tapi sampai sekarang pun saya pernah diundang oleh majlis-majlis yang keagamaan, majlis-majlis yang besar personal untuk saya datang hadir untuk nyanyi majlis Singapura je. Oh. Dan dibayar. Oh, okey. Bukan satu kebanggaan tetapi dia nak rasa benda tu. Pasal dia rasa kalau kita buat santai secara folk cara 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 kata orang tu cara a santai yang biasa ni perasaannya lain. Katakan -kata kalau saya aa, pergi ke mana-mana saya rindukan lagu ni saya boleh santaikan dengan cara saya saya tak perlu nak berdiri tegak menyanyi hmm. saya rasa benda tu adalah peribadi saya dan benda tu adalah satu kenangan rasa yang diberi kepada saya begitu ha. hmm. saya sekarang saya melihat social media datuk besarlah dulu kalau bandingkan dengan dulu baru-baru okay. di dalam social media sekarang you ada Dekat 90 lebih ribu gitu follower okay. di Instagram lah. Okay. Di Instagram dan saya nampak satu posting datuk bersama dengan penuntut-penuntut uh, universiti saya rasa di Malaysia. Ha. Eh? Dan datuk sedang memberikan jawapan kepada soalan-soalan mereka. Soalannya bagaimana yang sering ditanyakan anak-anak muda hari ini kepada Dato'? Hmm, selalunya bagaimana untuk bertahan lah bagaimana tu bertahan okay. sejauh apa yang membuat saya masih lagi dalam dunia persembahan ni bagi saya secara peribadi syukur Alhamdulillah kerana saya rasa tidak banyak penyanyi kita yang masih nak teruskan berkarya bukan sekadar 40-50 tahun tapi berterusan ada kalanya mereka akan cakap, saya dah nyanyi 45 tahun, bila soalan tu di, diberi, 45 tahun tu awak buat apa? Oh dulu dah buat rakaman, saya rasa tak cukup. Kalau kita tengok Paul McCartney, Rolling Stones atau yang lain-lain, dekat 50-60 tahun berterusan tu dihasilkan kerja, buat kerja, stay relevant, stay okay. So, bagi saya sebagai orang Nusantara, orang kita, saya rasa satu pencapaian. Yang penting, selagi Allah memberi kita kesihatan yang baik, ilham yang okay. Saya insya Allah untuk buat persembahan setakat satu jam, dua jam, mungkin lebih, saya rasa saya mampu, insya Allah. Uh, tapi Uh, itulah maknanya kita kena banyak res, kena kena disiplin dan sebagainya. Dan soalan-soalan ni kan saya cakap yang penting kalau awak nak jadi seorang penyanyi apa juga sebab apa yang penting sekali uh, restu dari ibu dan ayah. Hmm. Kalau kita tidak ada restu daripada ibu dan ayah benda tu susah. saya pun bukan ustaz nak nak, nak ceritakan benda ni kan eh benda itu tak tak begitu senang dalam perjalanan. Selalunya hmm. begitu. Uh, harus ada sebab arwah ayah saya Waktu umur saya 13-14 tahun Saya dah mula sikit-sikit main gitar Nyanyi di majlis perkahwinan Dia cakap kalau nak nyanyi tu tak payah uh, uh, gunakan apa-apa Maksudnya tidak perlu ambil dadah Tidak perlu minum oh, tu Kata dia, dia. Uh, cari jujur Luaskan rapat jujur Akan bersihlah dia benda tu dan sampai sekarang walaupun saya tak tahu saya betul atau tidak saya dalam persembahan saya akan beritahu kepada teman-teman saya ataupun muzik saya akan beritahu buat persembahan jangan buat pertunjukan. Nah, jadi berilah apa yang ada ini adalah satu kurnia. Tak semua orang Semua orang kadang-kadang nak belajar beratus ribu sampai pergi ke luar negara untuk belajar muzik tapi kadang-kadang balik pun tak ada apa-apa juga. Rezeki masing-masing. Jadi sekarang pada mulanya yang yang anak-anak muda yang baru-baru memang semua orang ada cita-cita, harus ada cita-cita. Tapi harus ada pengaruh, tapi jangan terpengaruh. Hmm. Ha, kita kena hmm. di akhirnya kita kena berdiri mencari kita apa yang sebenarnya. Arah mana yang kita nak pergi? Dan selain tu kita mohon petunjuk, hmm. kita mohon, Insyaallah. Saya tak dapat bayangkan waktu Datuk Ramli umur 13-14 tahun tu main gitar dan cuba nak yeah. uh, mula main muzik. Eh, pasal uh, arwah ayah anda ni seorang ketua kampung. Oh. Eh. Ketua kampung. <laughs> jadi macam mana tu saat waktu tu eh, dia ketua kampung. Jadi anak nak masuk muzik. Adakah tidak bercanggah ke ataupun dia galakkan terus? Okay. Uh, arwah ayah saya cool lah kata okay. Dia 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 agak garang kepada anak-anak dia yang tua daripada saya. Kerana saya waktu tu bungsu. Jadi saya oh, dah okay. dapat uh, banyak dia punya ketenangan atau ke kekenduran tu kan. Dan abang saya pun boleh main muzik, boleh nyanyi dengan bagus. Dan uh, lepas tu saya tidak sangat nak main muzik sebenarnya. Kebetulan di kampung saya tu ada kumpulan yang kita set sebelum sweet charity tu. Dengan gitar tung yang patah Kita kutip di tepi jalan Kita ketuk oh, yeah. Mulanya uh. begitu Dan arwah uh, ayah Ar Selain daripada uh, Orang yang tua di situ Dia juga mengajar Gama Sikit-sikit lah Ngaji Dan uh, Arul Hayah uh, uh, Tubuhkan uh, Kumpulan kumpang Berzanji Marhaban jadi kita selalu bila hari raya kita akan keliling kampung buat marhaban dan apa. Ada kumpulan yang buat zapin dan sebagainya. Dari situ sebenarnya benda tu dah dah masuk dalam kita punya uh, lingkungan seni tu. Dan pula tu zaman tu Hindustan sangat popular. Lagu Hindustan sangat popular. Kalau orang boleh tengok Hindustan sampai tujuh kali, lapan kali. Awak boleh tanya sejarah orang di Gelang. Uh, itu yang saya tahulah. Dan uh, lepas tu uh, Beatles kemasukan Beatles. Dan di kampung saya saya tak ada uh, gramophone. Jadi selalunya pukul 4.30 pukul 5 ada orang ni nama dia Arwah Bangatan. Dia akan keluarkan di gramophone tu dekat tengah laman dia. Dia hmm. buat kopi, dia akan main lagu. Dengar satu kampung. Saya boleh dengar. Lah. Oh, Baik industri kuat. Kan? Wah, kuat. Pasal <laughs> kampung sunyi kan. Jadi saya dengar hmm. oh, lagu Hindustan. Lepas tu dia main lagu Beatles, Rolling Stone. I love you, yeah. Lepas tu saya tidak sangat. Oh, maknanya benda tu dah terap sampai hmm. kita sedar dan Lepas tu kemasukan lagu-lagu daripada Indonesia. Uh, Rumi dan Juli lah apa kan. Semua masuk. Ada uh, uh, kumpulan uh, daripada uh, Mesis, Deloitte, uh, Coach Plus dan sebagainya. Lepas tu kumpulan rock pula masuk. Di situ kita tidak ada banyak bahan. Waktu kita gitu hanya pop ye ye. Saya masih main lagu pop ye ye dan saya sempat menonton kumpulan uh, Rhythm Boys, Swallows, Siglap Five di panggung negara. Hmm. Umur saya waktu itu 14 tahun. Baju pun saya pinjam kawan kerana saya tak ada baju. Itu antara uh, pengalaman saya. Dan kat situ saya duduk. Satu hari nak nyanyi kat sini ah. Macam gitu kan. Lepas tu. Um, berlalu pergilah. Saya tak, tak ingatkan lagi. So. Di uh, dekat situ. Bila arwah ayah saya tentang. Satu benda yang. Sangat saya terkesan. Bila dia cakap pasal rokok, rokok ah. Rokok? Haa. Okay. Rokok. Rokok. Ada di kalangan. Abang-abang saya yang isat rokok. Dan dia cakap dengan saya. Uh, um, dia tak cakap saya isat rokok pun. Dia tak cakap pasal Dia cakap pasal. Misalnya pasal rokok dia kata, Kau kasi aku satu atau dua yang yang boleh aku terima apa baiknya pengisap rokok. Oh. Saya mana nak jawab. Kita tak tahu tentang udara dia. Kita tak tahu tentang kita akan keluar duit. Kita akan jadi uh, orang yang membazir. Membazir tu adalah apa sebenarnya? Dia cakap very simple tapi macam Allah Ta'ala kasih saya ingatan sampai sampai saya sekarang tau hmm. dan saya boleh bercakap dan saya rau nasihatkan sampai kan kurang merokok saya cakap macam gitu dan yang paling indah dia cakap nanti akhirnya engkau jadi seorang yang kaya engkau cari orang yang masyhur tapi kau jadi peminta sedekah saya macam belia oh. lah. cakap maksud tu apa kan? dia tak saya tak cakap maksud tu apa dia diam lepas tu kata nanti kau satu hari engkau tak ada duit tapi kau ketagih rokok Gua akan minta ruku. Boleh minta hmm. saya tu ruku. Oh, okay. Yang lagi satu, bila kau uh, ada ruku, kau tak ada mancis, boleh pinjam mancis. Oh, benda itu kan, lepas tu kadang benda, benda, tu banyak simbolik dia lah. Dia kata, tu kan kau dah jadi macam pencet sekah tu kira. Maksud hmm. dia begitu. Tapi sampai ke hari ini saya tak tak ke situ untuk, untuk merokok hmm. lah. Bukan saya baik, Nasib saya baik. <laughs> uh, ya, nasihat dia hmm. macam simple lah. Eh. tapi simple. saya rasa macam jauh dia punya pergi dia. Kerana apa uh, hidup uh, Datuk Ramli ni, dia, you pernah main di nightclub. Ha, saya. You dalam music scene, hmm. banyak pengaruh. Hmm, saya. Tu, eh, Tapi saya. nasihat, adakah nasihat ini yang menguatkan? Sebab dia cakap bila saya jaga waktu, hmm. waktu tu adalah kira-kira gitu -kira kan awak buat tak buat tutup pulang tapi benda tu adalah rukun dan hmm. uh, bila saya dan kawan-kawan buat persembahan di majlis-majlis perkahwinan pun kalau dari 5 minit atau 10 minit nak masuk waktu saya akan berhenti rehat saya minta izin daripada tuan rumah uh, kita kena berhenti jadi dia tanya kenapa oh kita menghormati waktu macam gitulah uh, Walau hmm. Kadang-kadang ada tempat untuk kita lakukan, nasnya tidak. Itu antara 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 yang saya masih ingat lagi ya. Hmm. Dan uh, cakap tentang lagu-lagu dan bagaimana anda memberi message-message yang berbeza. Saya dapati bahawa bila saya selidik balik semua album daripada Su Charity sampai yeah. sekarang dan album Datuk sendiri, dia menggambarkan situasi dan keadaan Datuk pada era itu. Hmm ira itu. Sekarang album yang baru. Saya. Eh, apa dia punya boleh ceritakan sikit tentang album tu dan okay. apa sebenarnya yang anda nak sampaikan dalam album tu? Ha. Saya sebenarnya tak ada banyak yang saya boleh sampaikan. Saya rasa yang lebih faham, lebih gairah, lebih suka adalah teman pemuzik saya. Masa mereka lalui satu benda yang baru satu benda jenis yang mistikal satu satu pengalaman yang yang tak pernah mereka rasakan dan di situ saya dapat rasakan ada lagu-lagu yang bukan pernah saya saya bukan ada bukan permainan saya misalnya lagu-lagu kata kalau lah lagu macam kalau berkasih ke doa buat kekasih ke yang lain-lain itulah ada tapi ini di luar kotak luar kotak daripada baik segi melodinya baik segi uh, arrangement lagunya seni kata lagunya dan juga uh, uh, kemasukan pemuzik-pemuzik Singapura yang mempunyai satu benda yang saya tidak pernah nak fikir akan bekerjasama dengan mereka secara besar tetapi Alhamdulillah mereka memberi saya banyak Aa, maknanya input, sokongan dan juga aa, kita banyak kita banyak berkongsi aa, ke mana arah tuju sebenarnya dan tetapi artistic, artistic right tu masih saya pegang ke mana arah yang saya nak pergi, ke mana yang, saya, yang kita nak buat, saya tidak saya beri mereka sepenuh kebebasan tapi kebebasan tu harus dihormati aa, maknanya mereka tidak boleh buat sesuka hati kerana aa, menghormati lagu tu Hmm. Ada lagu kadang dia dah sedap bila kita terlalu banyak masukkan muzik atau gitar solo dia jadi berkecamuk. Ini bukan album Gitar gitar hero. Ini bukan album rock yang besar macam itu So, mereka faham, dan mereka suka. Ah ha, itu satu benda yang sangat sangat jadi, manis. Jadi pemuzik, pemuzik Singapura yang a uh, Datuk kolaborasi seperti Eddie, uh, siapa lagi eh? Uh, Dean, Wan Abang, Wan Dean Abang. Safari dan Riduan uh, saya jalanilah Ridwan. Saya. Okay tak boleh beri kita sampel bang yo lagu-lagu baru ni uh, atau belum lagi boleh nak saya kan? sebenarnya saya selepas rakaman tu hmm. saya tak banyak pegang lagu yang saya buat rakaman tu oh. jadi oh. saya takut silap ha <laughs> tapi uh, okay. uh, uh. uh, akan insyaallah akan dipersembahkan dengan berbaca cara okay. yang mana telah kita bual tadi insyaallah dan uh, bila saya sekali saya nak dengar lagu tu saya akan buat saya dengar di dalam kereta hmm. dalam perjalanan dia sungguh aa, berkesan sungguh aa, nostalgia walaupun dia tak lama tetapi kenangan buat lagu ketika itu di mana sebab apa kenapa bagaimana kalau kita tuliskan dia jadi satu buku. Wow. Ha, saya saya ni full album ya. Eh? Saya full album. Maknanya Agak mencabar. Berapa lagu? Sepuluh lagu. Sepuluh lagu. Ha, kita ha, dapat ha, sokongan dari satu badan production, boss production. Dan selain daripada itu, kita bekerjasama daripada mana? Daripada rasa karya. Dan untuk menghasilkan sepuluh buah lagu, sebenarnya bukanlah satu benda yang senang. Pertama, bukan dia tak boleh syuk sendiri. Kena terketerbukaan yang sedap dan bagus yang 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 kau rasa penting kerana kita semua ada peranan dalam hidup sebagai apa, sebagai apa dan sebagai apa dan uh, kita kena harus kadang-kadang keluarkan duit sendiri, uh, masa, uh, tenaga, uh, pengorbanan tu tu so dalam kesenian ni dalam uh, dalam ini harus ada banyak pengorbanan lah uh, tetapi jangan jangan anggapkan dia susah. Sebenarnya benda itu sangat indah. Kerana benda itu kita dapat percuma. Kalau Allah Ta'ala memberi kita ilham itu percuma. Dia kasih kita dapat, bukan kita punya. Tapi kita dapat dengan dengan yang yang kita rasa dengan dengan rasa sangat syukur dan rasa sangat sangat, sangat uh, katakan tersentuhlah. Yeah. Uh, itu satu benda yang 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 luar biasa sebenarnya. Yeah. Uh, dan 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 Lirik lagu-lagu ini semua kebanyakan sangat dewasa aa, dan sangat spiritual aa, dan dan sebahagiannya boleh dikatakan purba bagi saya. Purba? Okey. Yes. Aa. Kalau Aku nanti kalau awak dengar insyaAllah. Bahasa-bahasa tu tidak ada banyak di di pasaran sekarang. Anak-anak okay. muda lebih suka yang apa yang ada diorang dengan IT digital dengan dunia tapi okay. tidak masuk ke dalam tu. Tetapi yang penting bagi saya Ha, ini untuk generasi yang akan datang Jangan lupa di mana bumi kamu pijak Langit sejunjung kat situ kita nak jaga Dan hormati budaya kita Kalau kita tak menghormati budaya kita Tak ada orang nak hormati Walaupun apa awak nak buat lah Nak nyanyi lagu apa Rock and roll, blues Ke awak jazz ke apa Tapi mesti nak ada benda tu Jati diri mesti nak ada ha, Ini bukan kerana sebagai Kita nak menunjuk, melawan Ataupun nak pandai-pandai Tapi ini satu satu benda yang kita kena pegang asas kita. Eh judul album tu adalah rasa. Ra rasa. Rasa. Allah. Terlalu wow. banyak. Nak saya ceritakan terbanyak. Nanti kita boleh ceritakan <laughs> apa itu rasa. Rasa tadi uh, Datuk cakap tentang pengorbanan. Saya teringat dengan temu bual Datuk bersama isteri saya, Aslinda, okay. waktu rancangan Lagenda. Ha okey. Waktu tu you ceritakan Your pengorbanan dulu uh, dengan Sweet Charity. Saya yang you sanggup lakukan apa saja eh, untuk band saya kerja pun ha. uh, duit ha. uh, dan kadang-kadang band pun tak tahu tak tahu pengorbanan saya eh, dalam be, mengapa penting eh, pengorbanan ini untuk menjadikan satu benda yang sangat baik eh, sehingga hari ini eh? kalau awak mendaki sesuatu bukit atau gunung yang tinggi awak kena fit, lah, semangat uh. sihat dan kena berkorban lah maknanya tenaga awak dan sebagainya Ini maksud saya waktu ketika itu saya masih bekerja tetapi saya tidak jujur dengan pekerjaan saya itu yang selalu arwah ayah akan beritahu saya batu kalau banyak sangat bergolek dia takkan ada lumut dan dalam bahasa Inggerisnya oh, rolling stone gathered no moss <laughs> jadi saya terfikir dan dan lepas tu saya terfikir tentang kejujuran mencari rezeki. Kalau kita tidak jujur untuk mencari rezeki rezeki yang kita dapat itu tak berkat. Dan kat situ saya fikir dalam. Saya selalu kadang, -kadang ambil MC kerana nak main muzik. Hmm. Saya datang lambat, balik balik awal kerana main muzik. Hmm. Saya pakai wig Waktu national service kerana main muzik. Dan Adi sebenarnya betul -betul saya waktu station service aja, ya. saya okay. Waktu tu pun saya taklah fikir yang saya nak sampai menjadi seorang artis. Saya hanya buat saja kerana saya ikut naruri saya. Kerana dalam kumpulan saya itu tak ada seorang yang penyanyi macam saya. Walaupun saya tak bagus, saya anggap macam biasa saja. Tapi aa, saya rasa dia orang perlukan saya. Saya tidak pernah datang lambat atau tak datang dalam apa sesi persembahan. Aa, itu satu benda dan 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 bagi saya kalau <coughs> dalam kerja kalau kita uh, tak ada keberkatan dengan apa cara, di mana juga awak bekerja. Di Secara sendiri ke, awak di surau ke, di masjid ke, di taxi driver ke, di pasar ke. Kalau kita tak betul, kita tak betul apa. Tapi kalau kita buat dengan bahasa betul dan jujur, insya Allah lah. Saya rasa begitu. Dan saya pun mohon kepada Allah Ta'ala. Ya Allah, Ya Rabbi, sekiranya kerja aku ni baik, engkau bukalahkan jalan ini kalau sekiranya tidak baik bagi saya, kau tutupkanlah jalan ini. Saya cakap direct aja macam itu. Saya tak ada apa lagi oh. ni, saya nak sunyikan kan. kan? Ha, tetapi oh. ujian itu tetap. Oh, lepas tu orang akan tanya, oh kau begini nanti makan pasir, kau kahwin begini. Begini dan begitu dah. Saya cakap, siapa mereka? Mereka Tuhan ke yang asyik aku rezeki? Saya cakap, rezeki Allah Ta'ala tetapkan apa? Saya kena, kita kena believe. Kita kena yakin dengan benda ini. Jangan takut. Ha, dan saya, saya rasa benda tu penting sangat. Hmm. Dan saya percaya yang saya akui benda tu tentang keber, keberkatan ini. Dan saya teringat uh, also you cakap pasal uh, keyakinan benda ni bila kita tak ada rezeki dan sebagainya kan macam sekarang ni. Datuk kita lihat pandemik ni. Hmm. Saya mendengar daripada rakan-rakan uh, pemuzik di Malaysia bahawa keadaannya sampai agak desperate Jadi. kerana tak ada performance pun okay. kan. Dan mereka bila buat live mereka meletakkan account number dan eh, sebagainya. Okay. Jadi keadaan datuk sekarang macam mana? Dah dikelilingi dengan pandemik ini. Saya okey, <laughs> saya okey. Uh, Insyaallah rezeki ada. Dan hmm. ini sangat uh, penting bagi kita apa yang berlaku. Sebab uh, Allah Taala nak menguji kita dengan berbagai cara. Tapi kita masih hidup. Kita masih diberi rezeki. Saya rasa tak ada orang yang di Singapura ni lah kalau dia tak ada orang yang mati kerana tak makan. Lebih makan ada. <laughs> ha, itu antara dia lah. Saya rasa lah. Dan uh, dia juga mengajar kita tentang uh, berkhidmat. Kalau dulu kita uh, belanja seribu kali ni lima ratus lah. Ikut kemampuan. Itu bagi saya dan kadang-kala itu sangat penting. Uh, tapi uh, ada kalanya tentang kad Malaysia ni sebenarnya benda itu mengajar. Dan dia saya pernah, uh, benda ini pernah berlaku dengan saya pada tahun 90-an. Dan saya tak sangka benda itu berlaku. Mungkin bukan kepada semua orang. Waktu uh, insiden kes rambut panjang. Oh. Ah uh, saya, uh, eh? saya band eh. Saya. Okay. Saya tidak dibenarkan, kami tidak dibenarkan buat persembahan, tak ada show, lagu tidak diputarkan, syarikat rakaman mula takut nak ambil lagu kita. Ah uh, dia sangat terik, uh, maknanya kita berkarya dalam dunia yang sempit tapi belum terhimpit. Begitulah cerita dia. Dan saya ah uh, saya membuat satu kesilapan di situ. Sebenarnya saya tidak buat, tak ada masalah dengan mereka. Kenapa mereka tak main lagu saya? Kenapa mereka tak panggil saya buat persembahan? Kan? Jadi saya agak marah sikit. Sebab saya rasa sebagai manusia kita ada perasaan tu. Tetapi bila saya balik di rumah, saya cakap, dia tahu tapi saya tidak jarang saya saya memberitahu mereka tentang masalah saya apa juga cara nak cope up dengan rumah punya aa, kata orang duit sewa ke duit apa saya akan cari dengan cara tersendiri aa, dan selepas itu dia cakap jangan susah di sini bumi Allah di sana bumi Allah begitu dia cakap simple tetapi kita nak kena faham Lepas tu aa, saya bila tahap aa, kesabaran tu dah macam okey saya dah reda, aa, saya dapat rasakan yang pusingan ketiga tentang seni muzik yang saya lalui ini akan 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 habis maknanya aa, saya mula dan saya masih ingat lagi Aziz Bakar, pengurus kumpulan Search. Dia tanya saya, waktu tu dia ada fusion studio. Dia orang tengah buat rakaman. Dia tanya saya, macam mana pendapat kau? Ramli, pasal rambut. Pasal dia orang tak ada show. Saya tak boleh cakap apa-apa. Saya cakap, saya bu bukan rakyat Malaysia. Saya menumpang. Saya tak boleh cakap apa-apa. Saya kena hormati benda ni. Cakap, terpulang. Kalau mereka dengan memotong rambut menyenangkan mereka mengurangkan beban silakan kalau tidak terpulang tetapi aa, bagi saya pula bila syarikat rakaman saya Warner Music pernah jumpa dia bawa daripada Tony Fernandes Air Asia punya okay. bos dengan Nasir Abu Qasim dengan ada Singapura punya ANR jumpa saya di Goodwood Hotel jumpa secara personal dia tanya macam mana keadaan sekarang diorang dah tak, tak ambil lagu gini-gini saya rasa dia macam tertekan pasal saya rasa Ramli Sharif agak besar juga di syarikat uh, owner. dia kata so saya dah tahu diorang nak suruh saya putih Kota rambut nak. tapi saya cakap dengan mereka secara simple saya faham aa uh, tapi awak boleh garanti tak Kalau saya potong rambut Album saya akan jual setengah juta Jurang tak boleh kan Kalau dia cakap setengah bodoh Dia boleh garanti kasih saya satu juta Saya boleh fikir juga untuk guna rambut Sacrifice untuk family hmm. dan kehidupan Bukan untuk kita jual maruah kita kan Lagi satu kita nak kena faham Saya cakap kau nak kena gunting dengan nak gunting lain Awak nation service awak, pergi, awak kena gunting Saya tak nak Kalau awak uh, saya tak nak gunting, saya belum nak gunting. Lain kan, kan macam sekarang lah misalnya awak bebas. Kena gunting dan nak gunting, ada dua kali yang berlainan. So, benda tu berlaku. Pusingan tu, dan saya pernah termarah dalam hati saya. Saya macam, seolah-olah saya tak nak buat lagu tu. Macam merajuk. Dan hasilnya sangat negatif. Kerana selepas itu saya tak boleh buat lagu lagi. Selama hmm. satu tahun setengah hmm. Lagu yang senang tak boleh buat Orang minta pun tak boleh buat Maksudnya idea tak ada Tak ada, ke? Tak ada. Macam, Macam tak, dia tak uh, lalu Jadi kering buat. Oh ha. okay. Tetapi kat situ Sebenarnya ada keindahan yang saya lalui Yang sangat penting Yang sangat Best lah dalam saya adalah nak Kita nak kena tahu bersyukur dan berterima kasih oh, okay. Dan kat situ saya tidak mainkan peranan itu Lepas tu saya duduk saya mohon, Ya Allah Ya Rabbi, sekiranya ada perkara-perkara yang tidak engkau relai atau tidak salah bagi peradaban tu, maafkanlah saya kan. Selepas hmm. tu tak lama lagi, dalam beberapa hari, saya lagunya yang pertama yang saya ingat lagi, lagu tu aa, nak, sebelum buat album Syair Timur, lagu hmm. ni Bila sendirian dalam syurga tak bermalam Harum suasana tak upaya bercanda Pada siapa ku bentangkan ikar cinta Aku Adam tanpa cinta tak kemana Tuhan, terima kasih kerana kau menghayati. Hawa yang diberi surga makin berseri. Buka kan pintu cinta yang menanti. hambarkan rasa cinta di tapak. Kawan kemarilah ku tunjukkan syurgamu Sabar kau kan tahu diri ini syurgamu Ah, kita akan bersatu. Ini ha, panjang lagi sebenarnya Kalau show lagu ni kita boleh tarik sampai 25 minit oh Pasal lagu. dia punya music uh, expression dia, Music arrangement hmm. dia sangat besar So lagu ni sebenarnya pada awal bila kita rakam Dia tidak diluluskan oleh pihak ha, Kerana dia menceritakan hubungan tentang Adam dan Hawa Sebenarnya satu cerita benar Kadang-kadang hmm. kenapa aa, perempuan aa, dijadikan daripada rusuk lelaki dan sebagainya. Kat situ kalau kalau pendengar-pendengar penonton yang mendengar rancangan ini awak cari lagu dalam album Syair Timur Adam Hawa. Sangat berkesan dan sangat aa, kata orang tu bagi saya eksotik lah. Hmm. Ha. Sebelum Datuk main lagu ni Saya dapat rasakan bahawa Datuk sering ada dialog dengan Tuhan eh? Bertanyakan lebih, lebih lagi waktu yang mencuba Tetapi bila Datuk main lagu ni Saya rasa macam berdialog juga Ceritakan sikit tentang Pengalaman Datuk berdialog dengan Tuhan Saya tak pernah tanya soalan ni okay. Ini agak Saya tak tahu eh Saya, saya dapat Ilham nak tanya Datuk tentang dialog ni. Dialogue saya rasa macam eh, you selalu apa bila aku. awak solat <laughs> awak ada dialog. Itu yang betul tapi saya nak, saya rasakan macam you ada banyak lagi okay, di sebalik saya, di sebalik dialog tu. Nah, memang hmm. uh, sebenarnya uh, bila ada saya kita tak boleh ingat, kita diingatkan sebenarnya. Uh, hmm. misalnya saya tertinggal satu kunci ya. Uh. eh kat mana kunci ni? Siapa yang ingatkan awak? Awak ingatkan atau diingatkan? Hmm ada benda-benda yang eh, saya tak tahu tapi pengalaman saya eh saya harap jangan silap sangat dengan benda ni dan kadang-kadang dalam show Sweet Charity pada tahun 1956 uh, malam konsert malam Sejuta wajah benda itu terkeluar kerana di Stadium Merdeka tu dipenuhi di padang tu penonton yang duduk yang agak harga yang tinggi yang di di luar sana yang di atas sana agak yang kurang tetapi keluarlah perkataan aa, yang jauh itu dekat tapi yang dekat itu jauh dan benda itu jadi satu trademark uh, hmm. peminat-peminat saya yang dekat itu jauh tapi ha, jauh. macam gitulah hmm. tapi sebenarnya benda itu antara antara pergerakan yang kita kadang-kadang bila dia dekat tapi jauh kadang-kadang jauh tapi dekat ingatan gitu begitu dan sebenarnya benda ni terlalu subjektif untuk kita bincangkan dalam benda ni dan saya rasa dia orang harus cari tok guru yang lebih baik <laughs> <laughs> yang lebih faham <laughs> okey dan uh, so itu antara antara uh, lagu yang dan album ini juga diterima dan dipilih untuk kami mewakili Singapura di WOMED International World hmm. Music Festival okey dan saya rasa satu-satu pencapaian yang tinggi juga kerana tidak ada uh, kumpulan atau penyanyi diberikan pentas yang besar untuk dibuat persembahan yang besar di pentas yang besar. Selalunya dia ada pocket show. Hmm. Uh, tapi kali itu kita diberi kerana hasil daripada album ini dan termasuk orang lagu-lagu yang agak mencabar dan dan dia keluar daripada uh, Ramli Sharif yang biasa sebenarnya. Dan uh, saya memang minat daripada dulu pun, daripada zaman Sweet Charity pun kita, saya tidak tahu adakah uh, ahli kumpulan terasa atau mereka uh, tahu yang saya membawa benda ini ke arah itu hmm. tanpa disedari tidak atau tidak. Yang ketara bila album Batu terhasilnya lagu Batu yang kami diberi Uh, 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 maknanya kami diberi peluang untuk menghasilkan album sepenuhnya bentuk uh, switcher Maknanya mana kumpulan kita tidak ada producer yang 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 uh, mengambil tahu sangat. So itu adalah satu benda yang yang terhasilnya lagu menjadi resmi manusia. Lagu tu jadi popular. Nah, uh, pasal satu lagu tu ada folk value dan mana-mana show di akhir persembahan ke atau bila saya tengah bercakap nanti ada suara-suara sumbang yang minta kita mainkan lagu itu. Okay. Ha, so selalu ni bila bila ialah kerana penghijrahan tu sangat perlu sejumi dalam hidup. Memang kita digalakkan untuk berhijrah. Macam seperti air, kalau air itu besi itu saja dia akan bertakung, akan busuk. Kalau air itu berlari, mengalir net. dia akan dia, dia akan bersih. Jadi ha, dalam penghijrahan lagu-lagu, uh, macam misalnya lagu dalam album Penunggu Suciarti pada tahun 1982 uh, kenangan saya, waktu umur saya 12-13 tahun mungkin muda daripada itu mungkin lagi kanak-kanak saya uh, uh, dapat uh, melihat arwah ayah dengan mak pergi menunaikan Fardu Haji menaiki kapal uh, di Tanjung Pagar jadi saya sangat terkesan waktu itu pasal saya sangat rapat dengan mak. Saya nangis, saya lari dekat tepi laut, buka kapal dia berlayar dengan azan yang luar biasa punya, oh. beralunan yang luar biasa. Saya uh, saya tak sangat tersentuh. Terkesan ya? Saya nangis, tapi arwah mak sebelum tu dia kasih saya ha, ni buat kalau kalau rindu mak, kau cium baju mak. Wah, itu. Oh. Cuma nak tidur saya cium okay? Tiga bulan eh, dia pergi dah lama. Oh, betul lah orang dulu. Ha. Eh. So, jadi bila saya dengar lagu tu, saya dengar Haji. So, lagu Haji ni lagu ni ada dirakamkan oleh Amal Alba. Dengan, uh, So, saya bila dengar lagu Haji ni, saya terpanggil untuk masuk dalam album. Sebenarnya, dah uh, masuk dalam album Sweet Charity taklah sangat uh, sesuai kalau ikut konsep kita kan. Tetapi, Jiwa, rasa, perasaan tu nak terpanggil buat lagu, nak rakam hmm. lagu tu. Dan lagu tu termasuk dalam album tu. Dan itu satu kenangan yang banyak kadang-kadang peminat pemindak lama ni, kena, atau yang baru pernah dengar, Bang, kenapa tak main lagu haji eh dalam show tu? Tapi kadang-kadang tak kena tema. Dan aa, misalnya Penunggu, waktu ketiga itu lagu-lagu, yang bercorak evil <laughs> atau cerita-cerita dongeng ni tidak dimainkan dekat radio kerana radio rasa rasakan benda ni adalah benda tahyul dan sebagainya. Oh, Okey. Tapi saya buat lagu tu atas dasar pengalaman saya yang saya lalui dalam kampung. bila saya menonton wayang, cerita wayang tu saya dengan uh, The black magic. Uh, yang di Uh, pelakon dia adalah arwah uh, Usin Abu Hassan. Awak kau tengok cerita tu pasal uh, orang tu kena kena syekhir dengan orang Thailand. Begitulah cerita dia. Dan saya balik, saya tak tahu apa nak buat dan saya terkeluar ilham untuk buat lagu penunggu. Pasal selalunya kat kampung saya, bila kita balik kat kampung dulu, kita nak tengok wayang, kita kena pergi luar wayang free, wayang pacar. Oh hmm. balik kadang ada cerita hantu ke cerita apa nanti kalau siapa tak kuat lari kena tinggal nangis saya kat belakang balik kampung kan <tuk> ada pokok leban pokok leban tu selalu tempat kita duduk tapi malam tu nama pokok leban tu macam pokok berantu tapi tak ada hantu sebenarnya jadi saya pun terfikir aku dengar bermacam cerita di simpang jalan di hujung desa satu peristiwa terjadi dahulu kala di pohon beringin tempat bermula itu, ha, itu antara <laughs> tapi sekarang wayang ke drama ke macam-macam hantu dah keluar <laughs> dah tak ada lagi hantu. lagu tu tak dimainkan selalu oh, mal, ke... lagu tu tidak dimainkan di radio ketika itu tapi sekarang oh. saya tak pernah dengar lagi hmm. tu saya tanya ada lagu yang dia popular di radio hmm. tapi ada lagu yang dia jadi di on stage ya yeah, saya yang mana satu bagi Sweet Charity ha, dan saya, bagi Datuk sendiri saya suka dua-dua tapi kita hmm. mesti nak ada karakter jam setiap persembahan kita mesti nak ada gagah dia lagu sekarang ni seimbang jangan terlalu ballad sangat nanti dia akan jadi leleh <laughs> jadi dia nak ada satu folk blues atau rock uh, kadang yang dia panggil ni apa uh, power ballad dan uh, baru macam kita lagu pedunggu, lagu musibah, lagu yang lain-lain itu dia memberi satu injection atau satu uh, suntikan yang yang membuat penonton bangun. Dan of course bila lagu macam misalnya lagu Teratai tu dia adalah satu lagu yang yang boleh dikatakan lagu puisi dahulu. Tapi uh, yang sangat uh, terkeluar adalah kamalia. Tapi kebelakangan ni lagu teratai menjadi top. Pasal lagu tu ada sentuhan ada sentuhan aa, cinta. Hmm. Teratai tu kan kalau kamalia samar banyak simbolik, banyak di belakang tabir. So sekarang orang budak anak-anak sekarang dia lebih suka dengar dia cari benda yang ada relate dengan diri dia. Ha. Hmm. Tu yang saya saya pun nak tanya tentang macam anak-anak sekarang. Anak, -anak saya orang mudah sangat dengar lagu Inggeris eh. Okey. Macam mana kita nak kasi mereka suka dengan lagu Melayu? Kerana okay. mereka belum kenal. Okey. Hmm. Selalunya dekat Malaysia ah. Hmm. Yang jadi pengikut dia kita punya, dia ikut-ikut dengan pengikut. <laughs> eh? Yang ikut-ikut ni jenis oh hari ni K-pop, K-pop jadi ni J-pop, J-pop. Lepas tu dah umur, dia dah tak ada pop lagi. Dia cari benda lain. Sama juga macam awak. Hmm. Awak dulu suka begini-begini. Tapi begini. begini. Pilih, awak dah umur, awak suka yang lebih dalam, lebih perasaan, lebih musical. Yang awak faham benda tu. Sama juga macam orang belajar biasa-biasa ni. Oh dulu aku tahu gini ni salah. Kenapa salah? Ni haram. Kenapa haram? Kan benda-benda itu. Jadi benda-benda itu ada, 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 ada perjalanan dia. Ada kisaran dia. Yang yang kita cakap tadi pasal anak-anak uh, sebanyaknya bapa diorang ni semua kebanyakannya fan sweet charity atau orang bisarip dekat rumah dalam kereta dia akan mainkan lagu tu sampai sekarang fan saya cucu-cucu yang semua anak-anak diorang yang dengar lagu-lagu saya yang meminta permintaan yang tahu lagu yang hafal lagu adalah anak-anak mereka dan ada mereka lebih faham baru-baru ni saya di <coughs> di wawancara dengan sebuah anak muda dia ada podcast dia lah. Dia menonton 40 tahun konsep charity. Dia dengar dia terdengar lagu Dunia Perlumbaan dengan hilang gelap terbit terang. Tapi mungkin dia anak yang yang suka berfikir, yang mencari satu benda. Dia tanya saya, benda tu dia tak boleh lupa. Maknanya benda tu telah disentuh dan aa, berbalik kepada aa, nak rajin. Saya tidak sampai sekarang pun saya tidak banyak mendengar lagu. Tetapi sambil saya mengambil tahu tentang apa berlaku. Hmm. Uh, tapi kadang-kadang ada benda yang bukan permainan saya. Tetapi saya pun tak boleh tak suka dengan benda itu kerana saya kena terima hakikat tu. It's not your kind, misalnya, bukan awak punya genre ke apa. Ya, tapi tapi uh, berbalik kepada uh, bila kita tengok dulu uh, 10 tahun yang lalu bila kalau Santana buat album Supernatural 5 6 lagu hit gila anak-anak muda tak baru cari siapa tu kalau Santana mana apa tu lagu Black Magic Woman dia cari sama juga dengan Jenny hmm. Jenny bila buat satu program kat TV tu kan semua anak-anak muda dia mula suka balik eh ha, hmm. dia tahu lagu yang bermutu mungkin yang ada karakter yang mungkin mungkin lagunya ada craft tu dengan, hmm. dengan Melodi yang baik, diri yang baik, penyanyi yang baik, rejimu yang baik, dia jadi benda yang klasik lah. Hmm. Cakap tentang anak-anak ni, anak datuk uh, Zahira eh? Zahira Ramli, hmm. dia ada minat dengan muzik atau ikut jejak langkah anda? Dia ada musical sense lah, anak. tapi dia tiap meluahkan lah saya akan dengar sekali dia dia, oh, yeah. dia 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 pekit dekat dalam bilik ayah <laughs> sebab dia pelik ayah anak aku ni kan saya memang jarang dengar dia nyanyi mungkin dia mm. ada benda yang dia simpan tapi dia tahu nilai-nilai bila saya cakap tentang penyanyi ni dia tahu saya kira keluarkan ni oh this guy he's is gini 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 maknanya dia, dia dapat information ah uh, umur dia waktu tu dalam 10 tahun 12 tahun saya tak ingat-ingat lupa so tu jam dia dengar lagu dia tak tahu dari mana dia dengar lagu boys to men lah. So hmm. saya cakap dia, lagu apa ni eh? Lepas <laughs> cakap lagu ni, okey. So dengar lagu ni, saya cakap. So, saya recommend dia lagu Black Japlin, lagu yang yang blues. Tak, tak bulan, dia bertukar. Dia dengan yeah. BB King, eh saya pun play lah kan? <laughs> so saya, itulah saya tak banyak, saya share dengan dia tentang kerja-kerja saya kebelakangan ni tentang kadang-kadang bersantai begini dia dengar oh punya ayah aku begini dan satu benda yang saya sangat masih ingat lagi bila dia dalam sekolah uh, primary 1 ke primary 2 dia jago saya primary school lah kat Radin Mas tu satu kali cikgu dia telefon dia nak cakap dengan saya saya dia cakap okay oh, now this uh, Ramli Syarif uh, is Zahira for dia ya yeah. yeah, why dia cakap uh, Nah, I want to ask you uh what is your occupation? Oh macam ah, The why? Your daughter said you are the rockers ah. Uh. <laughs> dia pasal selalu anak saya tanya saya <laughs> tu. Oh. Macam ayah uh, kerja apa? Rockers ah. Uh. Saya tak explain dengan dia songwriter ni semua leceh kan. Rockers ah. Uh. Jadi dia ambil benda tu sebagai rockers. So saya explain dengan cikgu dia lah. Uh, ah okay. cakap sebenarnya aku begini-gini. Okey. Baru dia okay, understand. Baru dia ha, ha, ha. Okay. <laughs> Macam tadi kita dengar arwah ayah dan tok ha, eh cara ha. dia ha. membesarkan Datuk Ramli dan sebagainya. Bagaimana anda membesarkan uh, anak anda sendiri? Ha, saya cara dia sama ke atau <laughs> tak sama? Saya cakap dengan dia terus terang saya cakap aku bukan ayah yang baik dan aku bukan ayah yang teruklah. Tapi aku tengah-tengah. Sebab waktu uh, saya dengan dengan keadaan saya yang serius dalam mencari rezeki berkarya saya banyak tinggalkan maknanya tapi oh. alhamdulillah arwah bapa saya dia yang mengantar mengajar anak saya dan macam ni so saya sangat terhutang budi ya kebetulan hmm. saya ditakdirkan begitu oh. so, pernah anak saya tanya saya kenapa saya tak jarang macam bapa lain keluar di Sabtu Ahad Alamak saya nak answer macam ni so, saya punya job banyak kan Sabtu Ahad. Saya pergi outstation dan lah sebagainya. Tapi bila dah lama kelamaan ni, bila kita bawa sikit rezeki bawa balik tu, ada yang kan baru dia faham, oh kerja ayah aku begini. Ha, macam itu. Sekarang dah faham sangat lah. Dia tak balik pun dia tak kisah. Okey, menarik sangat eh. Pesanan um, Datuk untuk anak Datuk ni kerana ni kita dari ayah, kita nak belajar daripada Ayah-ayah ah, yang dah okay. lebih pengalaman nah. daripada kita, selalu apa yang anda nasihatkan? Ah, paling simple, saya suruh dia menghormati ibu. Saya, hmm. diri saya, saya tidak letakkan kat situ. Apa juga berlaku, kau kena hormat, don't raise your voice to your mother. Apa juga. Dan yang kedua, saya beritahu dia, saya kasih awak kebebasan, I give you the freedom but respect the freedom. Sekiranya kau langgar, kau tanggung ha? Itu aja saya tak banyak cakap dan of course bila saya suka baca-baca buku-buku sejarah-sejarah tentang Rasul, agama dan apa. Saya banyak share dengan dia kata-kata. Malam, ha, kau tak tahu cerita ni asal dia gini-gini. Kau tahu tak Nabi Nuh begini-gini-gini begini, dia ada berapa. Semua ha? saya cerita dia. Hmm. Yang kadang dia suka baca buku-buku yang dia suka. Saya pun beli apa yang dia suka dan saya pun beri apa yang dia suka juga. Dan tetapi aa, tentang aa, tentang dunia bacaan ni, dia pun macam jenis suka baca buku. Dan dulu kalau saya bawa dia pergi MPH tu dulu, hmm. saya takut pasal dia bawa satu bakul lah. <laughs> Penuh lah saya dia kena kan bayar. Isi eh. satu benda kan. Saya macam, alamak. Tapi kan takkan tak nak kasih kan. Tapi benda gitu lah. Tapi tentang sekarang dia lebih ha, dia cari mungkin yang lebih saya kadang dia suka rumi oh, ha, Kadang okay. saya Dengan dia share Abdul Qadir Jilani wow. Dia suka benda-benda gitu Dan kita share Dan saya hanya harap mudah-mudahan dia faham Jadi orang yang baik lah. Itu aje lah Berhormati Uh, Datuk, you tengok your hidup And you tengok perjalanan anda Sekarang usia dah Masuk ke 69 69 Oktober eh Oktober ni Wah oh, nak dekat uh, kira-kira uh, purba lah masuk-masuk purba <laughs> kata Mick Jagger, we are ancient <laughs> <laughs> apa yang Datuk Ramli inginkan sekarang? Uh, ingin saya dah tak ada apa lah sebenarnya hmm. saya tak dekat saya achieve saya ada, saya suka saya kedamaian susah nak cakap kadang-kadang eh, dia duduk kadang-kadang dia begini bersyukur. Saya menjadi orang yang banyak bersyukur. Lah. Yang saya begitulah. Yang saya harapkan. Lah. Sikit atau banyak. Saya memberitahu juga kepada keluarga. Kalau tak suka satu makan begini. Jangan jangan banyak. Senang kita bahasa rock and roll jangan songeh. Ha. <laughs> tak okay. suka order yang lain. Jangan. Pasal ini rezeki Allah Ta'ala nak menguji kita dengan beberapa cara. Kadang waktu begitu dan begini. Dan saya bila awak saya tanya soalan ni, of course, tentu sekali kita nak cari satu kedamaian yang tenang, banyak bersabar, banyak bersyukur dan berterima kasih, diberikan ketenteraman hati, ketenangan fikiran dan kesucian jiwa. Itu yang kita harapkan untuk meluahkan, uh, jangan simpan apa yang ada yang tidak sihat. Beri kemaafan kepada apa juga sejagat ni, jangan disimpan dan kalau benda tu ada kalanya ada benda yang yang saya pun angkat tangan maknanya angkat tangan tu aku tak mau campur urusan ini. Biar oh. kau dengan cara kau. Itu bukan kita rasa benci ke apa saya, kita dah tak boleh bersiap campur lagi. Itu bukan urusan aku. Saya rasa benda tu berlaku dengan banyak orang. Ha benda yang tak kena dengan kita punya gaya hidup, cara kita atau pemikiran kita. Ha Um, ini sebagai satu yang uh, tradisi podcast dari Ayah ni Saya juga minta nasihat untuk generasi internet Generasi social media um, Bila Datuk Ramli melihat apa yang berlaku sekarang saya. eh, Apa sebenarnya yang kita perlukan Apa yang sebenarnya Anak-anak hari ini perlu faham uh, hmm. Setahu saya Banyak fitnah dan tumahan berlaku lah penyampaian yang yang tak sihat yang tanpa ada usul asal kita memberitahu dengan cepat orang tu belum meninggal dia lah, cakap meninggal orang tu tak sakit sangat orang cakap sakit sangat orang ni tak ambil ni kau cakap ambil ni so benda tu sangat saya rasa saya tak bukan saya nak menghukumkan itu dosa atau tidak ah tetapi benda tu sangat aa, negatif ah dan saya mengharapkan kepada anak-anak cucu-cucu teman-teman kita hormati apa yang Allah Ta'ala kurniakan anugerahkan kita tentang social media ni dijadikan dia satu wadah yang baik berkesan sumber penyampaian dakwah yang baik dan nasihat-nasihat yang baik mudah-mudahan apa yang disampaikan tu dirahmati dan diberkati ya. Alhamdulillah. Uh, Datuk Ramli terima kasih banyak-banyak kerana sudi bersama saya dalam diari uh, Amin. podcast saya ni. Kalau saya nak uh, tangkap satu ira dengan satu lagu Datuk sekarang ini yang Datuk fikirkan apakah lagu tu dan boleh tak Datuk mainkan untuk kita? Banyak sebenarnya. <laughs> banyak. Saya pun terfikir kadang-kadang ya. Eh, macam kita kalau nak dengar lagu uh, Datuk Ramli kita ada kita punya favourite kan? Eh? Uh -huh. Tapi what is your favourite? Eh? Banyak, banyak eh. Dia ada tempat yang kita ingin senandung, ingin santai, hmm. ingin luahan, ingin okay. Bahasa Rock kan benda tu Dan tu melantangkan suara membuk Jadi sekarang macam mana? Sekarang how do you feel? Apa lagu yang uh, come to your mind? <laughs> <laughs> Dengan studio macam ni uh, Yalah Saya suka lagu ni Saya rasa uh, Dato' M. Nasir pun suka lagu ni Lagu ni sangat santai Tapi dia sangat uh, Di situ ada satu nasihat-nasihat yang Yang murni saya rasa Saya cuba eh <coughs> ini tinggi sikit ni. Channel saya nak rendahkan sikit Umbak lautan berombak, mengapa meng Pasir di pantai, Umbak lautan berpumbak Mengapa menguap pasir di pantai, Umbayu berdiu telah bayu Mengapa menjadi ributan badan tiunglah bayu Mengapa menjadi ribu dan badai Begitu kita merancangkan Belum pasti hadirnya di kebahagiaan Begitu kita merancangkan Belum pasti hadirnya di kebahagiaan Fahamlah apa itu takdir Yang berseri hidup yang ditakdir Fahamlah apa itu takdir Akan berseri hidup yang ditakdir Hidup menggadai harta Agar diri berharga Janganlah kau salah mengerti Kalau kau menggadai diri Mencari penghormatan Janganlah sampai terkorban Yang mulia pasti kita hormatkan Yang rendah jangan dihinakan Tenang di air yang tenang Janganlah disangka boleh di Air panjanglah sejengkal Janganlah lautan di hendak diduga Itulah pesan orang lama Mencari pada yang berusaha Ingatlah pepatah ini Menjadi panduan hidup ber. Hidup mengedai harta agar diri berharga. Yang mulia pasti kita hormatkan. Yang rendah jangan dihinakan. Yang mulia pasti kita hormatkan. Yang rendah jangan dihinakan. Terima kasih Datuk Ramli Sarif. Jangan lupa follow social media Datuk dan insyaAllah kita jumpa lagi di lain podcast di hari ayah. Terima kasih Datuk. Assalamualaikum. Terima kasih.